Sana, handphone sana tak FYP. Media tu apa? Oh, ni FYP. Campur campur semua. Okey. Saya berasal dari Ratiwat ya. Saya keluarga Sawadika. Petai. Ji. Okay, check in malam ni kita kat sini. Thank you all. Sini. Besta. Okay, sini. 7 bintang eh? Okay. Sebaik. Lepas party ya, kita book satu kedai pergi massage.